Saudara, isu penderaan wanita dan kanak-kanak antara fokus utama yang akan dibincangkan pada Konvensyen Dunia Melayu Dunia Islam di MDI 2015. Konvensyen berkenaan akan diadakan pada bulan Oktober hadapan di Jakarta, Indonesia. Presiden DMDI Tan Sri Mohamad Ali Rustam berkata, dua isu berkenaan akan turut dikongsikan bersama anggota negara DMDI yang lain. Begitu juga hal-hal agama seperti undang-undang keperogaan dalam masyarakat Islam, di samping kegiatan ekonomi. Kita tahun ini banyak menggerakkan lagi kegiatan ekonomi dalam DMDI sesuai dengan konsep komuniti ASEAN, yang mana PM hari ini menjadi pengerusi ASEAN. Kita harap DMDI dapat sama-sama merayatkan lagi ASEAN menerusi kegiatan-kegiatan rakyat. Mengulas lanjut, pihaknya akan turut mengadakan sukan rakyat di MDI di Melaka pada September depan. Beliau berkata demikian pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri di Dewan Tun Ali, Bukit Katil. Hadir bersama pada Majlis Rumah Terbuka berkenaan ialah Yang di-Pertuan Negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob.